Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Agong titahkan BN serta Kerajaan Perpaduan, kata Zahid. Pengerusi BN Ahmad Zahid berkata yang di-Pertuan Agong menitahkan bahawa semua 30 ahli parlimen parti itu mesti mengambil bahagian dalam Kerajaan Perpaduan. Memberitahu hal itu kepada Malaysia Kini, Ahmad Zahid berkata dia bersama dua lagi pemimpin tertinggi gabungan berkenaan menerima titah tersebut semasa menghadap Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah di Istana Negara pagi tadi. Ditanya mengenai sikap berkecuali BN seperti yang dinyatakan beberapa pemimpin parti itu, Ahmad Zahid menjawab, tak ada, bukan itu titah tuanku, katanya. Titah tuanku ialah bentuk Kerajaan Perpaduan, jelasnya lagi. Selain Ahmad Zahid, turut menghadap Agong ialah Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan dan Setiausaha Agung BN Zamri Abdul Kadir. Mereka menghadap kira-kira jam 10.30 pagi.